Okay, hi, assalamualaikum. So, saya Ilyas. Hari ni saya nak cerita satu topik yang agak menarik dan agak penting. Topik ini berkaitan dengan ekonomi atau lebih spesifikkan lagi, kadar kenaikan mata wang sesuatu negara. Bila kita cerita pasal ekonomi ataupun politik, sesetengah orang akan fikir yang topik ini merupakan topik yang agak berat dan lebih sesuai untuk dibincangkan oleh orang-orang yang berpangkat tinggi ataupun orang-orang atasan. Tapi pernah tak korang terfikir, as rakyat biasa pun kita sebenarnya boleh menyumbang kesan yang besar terhadap kesihatan ekonomi kita, and then kita juga boleh dapat benefit daripada sumbangan kita tu. So baiklah, korang semua mesti dah tahu kan yang kadar tukaran mata wang sesuatu negara merupakan penanda aras kepada tahap kesihatan ekonomi sesebuah negara itu. So apa jadi bila mata wang negara itu melemah ataupun menguat? Kita kena fikir siapa yang akan dapat lebih banyak faedah. Contohnya dekat sini, bila mata wang ringgit Malaysia jatuh, kiranya orang Indonesia atau orang Singapura nak datang berbelanja di Malaysia lebih murah. Jadi dekat sini, rakyat daripada Singapura akan datang ke Malaysia lebih-lebih lagi Johor Bahru untuk berbelanja di Malaysia, sebab diorang boleh borong lagi banyak barang dekat Malaysia berbanding negara mereka sendiri. Kita pun akan dapat faedah melalui kaedah ini. Bila orang Singapura datang ke Malaysia, diorang akan tukar duit diorang dengan duit kita. Duit orang Singapura tu akan dimasukkan dalam rezerv simpanan wang asing, dan bila rezerv simpanan wang asing meningkat, maksudnya mata wang sesuatu negara itu juga akan meningkat. So itu merupakan bahagian positif daripada penurunan kadar mata wang sesuatu negara. Macam mana pula kalau sebaliknya? Bila berlakunya penurunan kadar mata wang, pelancong dan warga asing akan datang ke negara tersebut untuk berbelanja di sana, sebab mata wang daripada negara mereka adalah lagi tinggi daripada Malaysia. So diorang tak rasa benda ni. Yang rasa sendiri rakyat kita ni. So dekat sini mulalah isu di mana peniaga sendiri yang kenakan harga kau-kau punya untuk dapatkan keuntungan yang lebih. Bila kadar mata wang ringgit Malaysia meningkat, kita boleh berbelanja di negara yang lebih bawah kadar mata wangnya daripada kita dengan lebih mudah. Okey, baiklah, tapi sebagai seorang rakyat biasa, kita akan terfikir yang kita tak boleh buat apa-apa. Kita kena tunggu sahaja sehingga orang atasan dapat buat sesuatu tentang kesihatan ekonomi kita. Baiklah, seperti yang kita dapat tahu, sepanjang berlakunya wabak COVID-19 ini, banyak perniagaan ataupun macam-macam jenis syarikat yang telah pun bankrupt kerana tidak mampu menampung perniagaan mereka. Tapi korang tahu tak, sebenarnya ada golongan yang kurang terjejas dengan wabak COVID-19. Antaranya adalah YouTuber, influencer, editor, semua yang melibatkan kerja at home ni, diorang memang kurang menerima impak daripada COVID-19. So, apa yang diorang boleh sumbang untuk negara kita? Okey, baiklah, macam yang saya dah mention daripada awal tadi, bila ramai pelancong datang ke negara kita, bila influencer, YouTuber ataupun editor ni semua ataupun rakyat biasa sekalipun promosikan negara kita, berlakunya pertukaran mata wang dekat situ. So, bila berlakunya pertukaran mata wang, macam saya cakap tadi, rezerv simpanan kita akan meningkat dan mata wang kita akan jadi lebih kuat. So baiklah, nasihat saya, kita boleh promosikan tempat-tempat pelancongan supaya kita dapat menyelaraskan ekonomi kita supaya jadi lebih stabil dan lebih sihat. Okey, baiklah, itu saja daripada saya, Muhammad Lashami. Assalamualaikum.